ini sebagai kuasa kata yang boleh kamu gunakan untuk menulis karangan ke, menulis ayat ke, kamu boleh gunakan perkataan tersebut . Cikgu harap kita, kamu semua boleh fokus apabila belajar pada malam ini. Cikgu harap semua dan kita belajar pelajaran, beberapa pelajaran pada malam ini. Dan nombor satu kat sini ialah perkataan dia ialah keunggulan. Okay. Keunggulan maksudnya ialah kelebihan yang dimiliki ataupun keistimewaan. Okay, ataupun keistimewaan. Contohnya, ayat dia ialah keunggulan atlet Malaysia dalam sukan Olimpik 2016 adalah berkat usaha gigih dan sokongan padu daripada semua lapisan masyarakat. Itu ialah perkataan keunggulan. Keunggulan maksudnya dia ada kelebihan. Itu maksudnya keunggulan. Itu ayat pertama, perkataan yang pertama. Perkataan yang kedua pula ialah pencetus. Ialah perihal. Jadi menceritakan satu perkara ataupun keadaan ataupun peristiwa ataupun ilham. Contoh ayat dia ialah lazimnya kewujudan imej alam semula jadi pencetus ilham pencetus ilham kepada penyajak untuk mengungkapkan pemikiran dan perasaannya. Dia mencetuskan sesuatu. Itu maksudnya dia mencetuskan sesuatu keadaan, sesuatu peristiwa ataupun sesuatu ilham. Itu maksudnya pencetus. Okey. Manakala yang ketiga pula ialah pemacu. Pemacu ialah penggerak. Okey. Ayat dia ialah pembangunan yang begitu pesat dalam sektor pembinaan dan perkilangan mampu menjadi pemacu ekonomi negara. Maksudnya dapat menggerakkan. Dapat menggerakkan ekonomi negara. Okey. Jom . Okey, itu ialah pemacu. Nombor empat pula ialah pemangkin. Pemangkin ialah faktor yang dapat mempercepatkan ataupun menggerakkan berlaku sesuatu perkembangan. Contohnya kalau kamu belajar dalam sains kamu menggunakan pemangkin untuk menggerakkan sesuatu perkara dalam uji kaji sains Dan ayat kat sini ialah masyarakat berbilang kaum yang hidup bersatu padu merupakan pemangkin kepada kemajuan dan kemakmuran negara. Itulah perkataan pemangkin. Manakala yang kelima pula, ialah tunjang. Tunjang ialah satu perkara asas yang sangat kuat. Kita perlukan perkara asas. Contohnya kita perlu meletakkan agama sebagai tunjang dalam kehidupan. Kerana agama mengajar kita membezakan antara perkara yang baik dengan yang buruk. Itu ialah tunjang, perkara asas yang kita kena miliki. Okey, kita pergi kepada yang seterusnya. Yang seterusnya ialah watan. Kamu selalu gunakan perkataan watan ni ialah kamu jarang menggunakan. Cikgu rasa kamu tak gunakan perkataan watan ni. Watan ni rujuk kepada tanah air. Watan ialah tanah air dan ayat dia ialah perjuangan golongan terdahulu dalam memerdekakan wajar disanjung tinggi. Watan ialah tanah air. Kamu boleh gunakan selalu kita gunakan perkataan tanah air tapi kita boleh gunakan perkataan watan ni kalau kita nak buat ayat lain. Okay, itu yang keenam. Cikgu harap kamu faham nanti Okay, lepas itu kita pergi kepada soalan yang ketujuh ayat yang ketujuh iaitu sasiah.
Sasiah ialah keperpadian. Keperpadian kita, kita punya perangai kita. Eh, kita kena mempunyai sasiah yang baik. Supaya kita menjadi sebagai satu taladan ataupun satu model kepada orang lain. Contohnya kat sini, Al-Halim dinobatkan sebagai tokoh murid bagi tahun 2016 kerana telah menampilkan sasiah yang unggul. Dia punya perangai yang baik. Itu ialah yang perlu kita kita wujudkan. Sebabnya kita sebagai pelajar, kita adalah menjadi role model. Role model kepada pelajar-pelajar lain. Dan kita kena mempunyai sasiah diri sebagai pelajar, sebagai anak, kita kena sasiah diri. Sebabnya kita akan, bila kamu nanti, bila kamu meningkat lagi usia, kamu akan dinilai dari sasiah diri, daripada sasiah diri. Kalau kamu nak jadi ketua pengawas ke, nak jadi pengurusi persatuan-persatuan ke, kamu kena mempunyai sasiah yang diri. Barulah guru kamu akan memilih kamu sebagai pemimpin pelajar di sekolah. Pemimpin pelajar di sekolah di situ. Dan nombor 8 pula ialah terbilang. Terbilang maksudnya ialah terkenal ataupun terkemuka. Kamu ialah termuka. Dan kamu lihat ke sini ada ramai pemimpin-pemimpin, kita punya ahli-ahli sukan. Mereka adalah sukan yang terkenal, yang terkemuka. Contohnya ayat kat sini ialah guru memainkan peranan dominan dalam melahirkan generasi yang cemerlang, gemilang dan terbilang pada masa akan datang. Maksud kat sini, kamu adalah generasi yang akan menggantikan generasi sekarang. Generasi sekarang yang memimpin negara ni, kamu akan menjadi pengganti. Dan kamu perlulah dan kamu akan menjadi generasi yang cemerlang dan gemilang kalau kamu mempunyai ciri-ciri kepribadian yang baik. Dan kesembilan pula ialah integriti. Integriti kita rujuk kepada kejujuran, keadaan yang sempurna ataupun utuh. Kalau kamu menjadi seorang pemimpin pada akan datang, kamu mestilah mempunyai integriti. Maksudnya integriti ialah kamu ialah seorang yang jujur, seorang yang sempurna dan seorang yang utuh. Dan contoh ayat kat sini ialah syarikat itu dapat berkembang maju dalam masa yang singkat kerana sifat integriti yang menjadi pegangan utama pengarah urusannya. Integriti ialah kita punya kejujuran kita. Bila kita menjadi pemimpin kalau kamu menjadi pemimpin di sekolah, kamu mestilah mempunyai integriti. Kerana bila kamu mempunyai integriti, kamu boleh dilantik menjadi pelajar ataupun ketua pengawas kerana kamu dinilai menilai berdasarkan kepada integriti kamu memegang jawatan. Okey, lepas itu ke 10 pula ialah takbur. Perasaan takbur kita kena jauhkan. Makna dia ialah perasaan yang angkuh. Angkuh. Bila kita rasa, kalau kita rasa kita pandai, kita jangan berasa takbur. Kerana orang yang takbur tu orang yang tidak bagus. Kerana dia akan cuba menunjukkan. Contohnya ayat kat sini ialah perasaan takbur harus dikikis sama sekali kerana akan menyebabkan seseorang pelajar malas berusaha setelah mencapai kejayaan. Itu ialah takbur di situ. Manakala perkataan yang ke-11 pula ialah terpuji. Terpuji ialah sangat baik. Ataupun mutu dia sangat baik. Contohnya ialah ayat dia ialah pegawai yang bertugas di kaunter pertanyaan sentiasa memberi perkhidmatan yang terpuji kepada para pelanggan. Terpuji ialah sangat baik mutu dia. Manakala ayat yang terakhir, yang ke-12 pula ialah amanat. Amanat ialah pesanan ataupun wasiat ataupun nasihat. Semasa perhimpunan, pengetua menyampaikan amanat kepada para pelajar agar mereka sentiasa mematuhi peraturan sekolah. Amanat, kita kalau kita selalunya kalau guru besar ataupun pengetua dia nak meninggalkan sekolah kita dia akan meninggalkan wasiat ataupun pesanan kepada kita supaya
belajar lagi bersungguh-sungguh. Okay, lepas itu pada perkataan yang ke-13 ialah tonggak. Tonggak ialah, okey, ini ada Afifah tanya, kalau amanah pula macam mana maksudnya amanah? Amanah tu ialah, maksudnya amanah, kamu kalau contoh cikgu bagi amanah, kalau kamu diberi tugas sebagai guru, sebagai pengawas, saya pengawas, maksudnya kamu mestilah menjalankan tugas kamu dengan amanah, dengan jujur sekali. Maksudnya kamu kena melakukan, mengikut apa yang telah disuruh oleh guru kamu. Tak boleh dah kalau kamu, contohnya kamu menjadi seorang guru apa ni, sebagai seorang pengawas perpustakaan, kamu tak boleh lah apa ni, tak ikut peraturan. Maksudnya kalau kamu juga sebagai seorang apa ni, sebagai seorang pengawas perpustakaan, kamu kena jaga buku-buku di perpustakaan, dan kamu tidak boleh membawa balik untuk kepentingan kamu. Itu maksudnya amanah. Boleh tak apa ni, siapa ni, Afifah? Amanat, okey, amanat tu berbeza. Amanat tu ialah macam wasiat. Wasiat tu ialah macam macam pesanan. Contohnya kan, kalau cikgu titik contoh tadi, kalau guru besar kamu ataupun pengetua kamu, dia dah apa ni, dia dah nak bersara, dia selalunya akan menyampaikan wasiat ataupun menyampaikan pesanan. Itu dia perbezaan antara amanah dan amanat. Ya, betul. Okey, terima kasih. Okey. Ni Rosman ni dia kata, memberi pesanan, amanah adalah orang menggalaskan tugas. Okey, terima kasih. Okey, cikgu nak cuba, okey kamu sekarang ni kamu cuba, cikgu nak kamu tuliskan seorang satu lah, tak payah apa. Tuliskan ayat, keunggulan, sasiah, pencetus dan terbilang. Okey? Kamu tulis kat sini. Tuliskan dia punya lima lah, lima. Seorang satu pun tak apa. Seorang satu pun tak apa. Lima dan satu ialah pemacu. Pilih mana-mana yang kamu nak. Dan tuliskan dalam kita punya chat kita, dan cikgu boleh lihat kat situ. Boleh mula sekarang, boleh mula sekarang. Okay, cikgu kat tu nampak teruskan buat keunggulan, pilih nama antara mana satu keunggulan, sasiah, pencetus, terbilang, pemacu. Apa yang cikgu highlight kat sini cikgu dah tanda kat sini dah. Ya betul. Pilih satu saja betul. Farana betul. Pilih satu je. Cikgu dah tanda tu, pilih satu pun cukup. Kalau buat semua tak sempat pilih satu pun dah cukup dah.
Cikgu agak semua faham eh. Okey, ini ada ayat yang pertama eh. Cikgu bacakan tulis apa yang ditulis oleh Nur Farhana eh. Okey, Nur Farhana dia kata sebagai ibu bapa kita perlulah membentuk sasiah diri yang baik supaya dicontohi oleh anak. Okey, dicontohi oleh anak-anak kita eh. Yang itu betul tu. Nur Afifah itu ialah contohnya sasiah eh. Okey, sasiah kita dah selesai dah. Yang ada siapa tulis tadi? Nur Farhana eh. Okey, dah selesai. Okey, lepas tu ni Afifah. Pemandangan yang indah merupakan pencetus idea kepada Siti dalam usaha menghasilkan karya penulisannya. Betul. Pencetus idea. Okey, ni dah buat. Okey. Okay, lagi-lagi tiga lagi. Okey, Rosman Rohman eh. Dia kata semua pejabat awam perlulah mempunyai integriti yang baik agar dipercayai oleh rakan sekerja. Betul. Integriti. Okey, dah ada tiga dah. Lagi dua lagi. Okey, lagi dua lagi. Cikgu dah baca betul semua eh. Yang lain tu boleh boleh bantu eh. Ada dua lagi kamu boleh pilih. Siapa lagi yang boleh apa ni Farhana dan Anis. Anis boleh tulis Anis. Aikan. Hafiz, anda Farhana dah, Putri Anissa, tolong ambil cikgu lah, dua lagi, dua lagi. Dah tiga dah, lagi dua lagi. Ni ada Muhaimin ni baru masuk ni, Muhaimin, Razak, senyap Razak. Razak, Amirul, Hafiz. Hafizuddin, Haziq, Haziq macam mana Haziq? Senyap ya? Kecil, Luffy, Hafiz, Hazim. Eh, ramai ni eh. Lagi dua lagi. Dua ayat je guna. Dua ayat lagi. Dua ayat lagi. Kalau kamu tak buat, cikgu tak boleh pergi kepada apa ni, pelajaran lain eh. Tolong buat eh. Kalau kamu tak buat, cikgu tak akan pergi kepada muka surat yang lain. Silalah tulis. Pastikan kamu fokus dalam keadaan dalam kelas eh. Kalau kamu tak tulis tu, kamu tak fokus lah cikgu punya pendapat cikgu. Pendapat cikgu senang eh. Ni Afifah lagi. Masyarakat yang terbilang adalah masyarakat yang sentiasa berusaha untuk memajukan negara. Betul. Ya, Afifah betul. Ada satu lagi. Satu lagi. Siapa tak yang okay? Siapa yang tak membantu menulis tu, cikgu percaya mereka tak berada dalam kelas cikgu. Itu yang senang cikgu boleh buat apa ni, cikgu boleh buat memberi pendapat cikgu. Okay, satu lagi. Keunggulan ke? Siapa boleh jawab tulis ayat tentang keunggulan ataupun pemacu? Pilih antara satu ni. Okey, Razak eh. Razak, okey. Keunggulan lakonan pelakon itu memberi impak baik kepada penonton. Nah, itu betul Razak. Betul lah tu. Betul. Razak eh, betul eh. Siapa kamu? Kena yakin lah eh. Kena yakin eh. Kena yakin eh. Bukan tak boleh buat, boleh buat. Okey, kita dah selesai tu eh. Okey. Okey, sebelum tu, cikgu nak berkongsi dengan kamu ada dua peribahasa, ada dua tatabahasa kat sini eh. Cikgu sebelum kita sambung ke situ, cikgu nak kongsi kamu eh satu tatabahasa satu lagi dua akan kongsi dengan kamu. Kalau kamu boleh lihat kat cikgu punya skrip cikgu ni eh, kamu lihat kat sini perkataan dia kat sini ialah baharu. Okey, baharu. Okay, baharu eh, kita nak tahu apakah perbezaan di antara
Baru dengan baru. Selalunya soalan-soalan macam ni selalu keluar masa peksa. Okey. Masa peksa selalu keluar. Dan kita lihat pula, kamu tengok sini. Okey, kamu lihat kat sini. Cikgu terangkan dulu eh. Cikgu terangkan dahulu ialah baru bermaksud suatu yang tidak seburuk. Yang tidak seburuk, tidak lama, belum pernah. Okey. Dan ianya baru ni dia menunjukkan kepada adjektif. Kalau adjektif kamu tahu kan, iaitu sifat. Macam warna biru semua tu eh. Okey, itu ialah rujuk kepada baru. Okey, baru. Dan kita lihat kat sini bawah ni ada tiga contoh ayat ni yang menggunakan perkataan baru di sini. Perkataan baru, contohnya kamu lihat sini. Nombor satu, basikal baru adik abang dihadiahkan oleh emak sempena ulang tahun kelahirannya yang ke-16. Kamu tengok sini perkataan ni baru. Baru ni ialah menunjukkan kepada adjektif. Kamu kena tahu ini ialah peraturan dalam tatabahasa . Yang ni ialah peraturan. Kedua, ni pertama. Yang kedua pula ialah kasut sukan baru Aiman berharga RM175. Kamu tengok sini perkataannya baru. Ini juga ialah adjektif. Okey. Ini ialah kita nak tahu perbezaan antara baharu dengan baru. Yang ketiga, setiap kali menjelang lebaran, ibu tidak pernah lupa membelikan baju baru. Baju baru untuk kami adik-beradik. Kamu tengok sini, ini menunjukkan adjektif baru. Okey? Dan kamu, cikgu nak kamu ingat ni ini soalan-soalan selalunya keluarlah masa sekejap Okey, kita lihat kat sini itu ialah baru. Okey, kita lihat kat sini perkataan yang kedua. Perkataan yang kedua pula ialah baru. Okey, baru. Kata ini merujukkan kepada masa ataupun waktu. Ataupun dia rujuk, baru ni merujuk kepada masa. Masa, kamu tahu masa kan? Masa ataupun waktu. Dan belum pernah lama lagi, belum pernah lama dia menunjukkan lama sesudah, tidak lama sebelum. Okey, ini adalah menunjukkan baru. Dan kamu lihat kat sini, contoh dia kamu tengok kat sini. Nombor satu, Encik Amri baru pulang. Kamu tengok dia menunjukkan masa sini, masa. Menunjukkan masa. Masa, dia menunjukkan masa kat sini. Itu saja dia punya undang-undang ni. Baru menunjukkan masa. Okey. Manakala yang kedua pula ialah yang ni, nombor dua. Kereta yang baru, baru ni dibeli semalam. Dia menunjukkan semalam. Masa Ni pun masa juga. Okey. Yang ketiga, baru-baru ini kami sekeluarga pergi bercuti ke pantai. Baru-baru ini. Ini bukan menunjukkan masa. Itu dia. Perbezaan antara baru dengan baharu. Cikgu harap kamu faham antara perbezaan di antara baru dengan baru. Okey, kita dah, cikgu dah kongsi kat situ. Okey, cikgu selesai kat situ dan kita pergi kepada yang kat sini pula. Faham Okey. Itu dia perbezaan. Undang-undang tu kamu kena tahu Okey, kita belajar pula bawah ni.
kamu lihat ini, ini ialah ni contoh dia eh, kita bagaimana kita nak keluarkan isi. Eh, bagaimana kalau kita dapat soalan macam ni. Eh, kita dapat soalan macam ni, okay. Dan kita kena senaraikan. Eh, kita kena senaraikan isi-isi dia. Eh, maksudnya kamu kena jelaskan, kamu kena bagi tahu apakah dia punya isi-isi dia. Kamu tulis kat sini, senaraikan. Okay. Bila kamu dapat soalan eh, yang merujuk kepada karangan, kamu buatlah peta minda. Eh, sila buat peta minda. Okay, cikgu tulis kat sini, ini ialah peta minda. Sebabnya bila kamu ada peta minda, kamu akan semak balik adakah isi saya ni betul ke tak betul. Eh, ni ialah peta minda. Kita semak. Eh, bila kamu, bila mula-mula kamu tengok sini, kamu dah letak kamu punya isi kamu kat sini, kamu tengok sini. Isi kamu kena, kamu terus letak sini. Ini ialah perkara pokok dia. Eh, ini ialah perkara pokok. Yang kita tulis kat sini eh. Perkara pokok. Okey, perkara pokok dia. Lepas itu dia kata kat sini soalan eh. Dia tulis kat sini bawah ni dia kata senaraikan ciri. Ciri, kamu tengok sini, ciri-ciri keluarga harmoni. Apakah ciri-ciri keluarga harmoni? Pertama ialah sering berkomunikasi. Maksudnya bila kita nak ada, kita nak wujudkan keluarga ni, maksudnya kita sebagai keluarga mestilah berkomunikasi. Eh, tak kira lah dengan kita punya ibu bapa kita, dengan kita punya adik-beradik kita, dengan abang kita, dengan kakak kita, dengan adik kita, laki kita, perempuan. Eh, maksudnya kita mesti berkomunikasi. Kalau tak ada berkomunikasi, macam mana kita nak menyelesaikan masalah contohnya? Eh, ini paling penting sekali. Eh, ini penting. Okay. Yang kedua pula ialah kita kena ada kukuh pegangan agama. Eh, kita sebagai orang Islam, kita mesti kukuh dengan pegangan agama. Ini ialah perkara pokok yang kita perlu ada. Eh, supaya kita tidak dipengaruhi oleh anasi-anasi yang tak baik. Itu yang kedua. Okay, contohnya kalau kita, cuba dipengaruhi oleh rakan kita, dia nak bawa, dia nak pengaruh kita untuk melakukan perkara-perkara yang tak baik. Eh, tetapi kita mempunyai mempunyai pegangan agama yang kuat. Eh, dan kita tidak mudah dipengaruhi oleh pengaruh tersebut. Itu yang paling penting sekali. Eh, yang ketiga pula ialah saling menghormati. Eh, maksudnya kalau kita sebagai anak, kita kenalah menghormati ibu bapa kita. Kerana apabila kita menghormati ibu bapa kita, membuat rasa selesa. Eh, dia pun, ibu bapa kita pun rasa tengok dia tengok anak kita, dia tengok anak dia, dia kata bagus anak anak apa ni, anak saya ni. Eh, dia hormat hormat saya. Okey, itu ialah saling menghormati. Maksudnya ibu bapa pun sama juga, dia pun kena hormati anak dia. Dan anak juga kena menghormati ibu bapa. Okey. Yang ketiga pula ialah berkasih sayang. Eh, berkasih sayang maksudnya dia mengambil berat. Eh, kalau contohnya eh, kalau macam contohnya anak dia tu tak sihat, eh, ibu bapa akan terus, mungkin kalau demam ke dia hantar ke hospital. Contohnya manakala kalau ibu bapa pula eh, dia tak sihat, kamu pun juga kena mengambil berat. Eh, kalau ibu bapa tak sihat, kamu kena tanya kat dia, kadang dia tak larat, eh, apa yang kita boleh bantu. Itu boleh mewujudkan kasih sayang. Eh, dan yang kelima pula ialah saling menasihati. Maksudnya kalau kita dalam adik-beradik tu, eh, kalau kita apa ni, kalau adik kita ada masalah ataupun abang kita, eh, kita cuba eh, berbual, eh, kita nasihat, eh, supaya dia tak apa ni, tak terjebak eh, kepada perkara-perkara yang tak baik. Dan yang terakhir sekali ialah perkara yang paling penting sekali ya, kalau kita nak mewujudkan ciri-ciri keluarga yang bahagia ialah harmoni, ialah kita kena saling bekerjasama. Eh, kalau contohnya eh, kalau kamu mempunyai masa yang lapang eh, kalau ibu bapa kamu dah dalam mereka dia balik bekerja, eh, kamu cubalah ringan-ringankan tangan eh, membantu ibu bapa kamu. Eh, kerana berkat kerjasama yang kamu lakukan kat rumah boleh meringankan eh, beban ibu bapa kamu. Eh, ini ialah perkara-perkara
yang apa yang cikgu nak cuba ceritakan kamu pada pada ni ialah tentang kalau kamu nak tulis karangan, kamu kena tuliskan dia punya peta minda dulu. Tuliskan peta minda dulu, lepas tu kamu kena tuliskan isi-isi peta. Itulah perkara yang paling penting untuk menulis sebuah peta minda. Peta minda ni paling penting sekali. Tak kira apa, mesti tulis peta minda supaya kamu boleh mengingatkan fakta-fakta dia. Okey, dah selesai di situ. Okey, kita buat latihan. Ini adalah cikgu bagi ni adalah satu soalan ulang kaji sebenarnya kita buat walaupun kamu dah tahu, tapi kita cuba mengulang kaji. Walaupun kamu kata ni mudah, tapi cikgu nak kamu ulang kaji juga . Okey, yang pertama ni kita cuba jawab soalan ni. Okey, kamu lihat kat sini. Ini ada soalan kata nama. Kita ulang kaji. Kata nama kamu tahu kata nama ialah menamakan contohnya ialah manusia. Manusia, haiwan, ataupun tumbuh-tumbuhan. Tumbuh-tumbuhan. Ini ialah kata nama. Okey? Dan kata nama adalah yang ini perkara pokok yang kamu kena tahulah, cikgu harap kamu faham. Ini ialah kata nama. Dan apa yang kita nak bincangkan terus hari ni, malam ni, cikgu nak kamu cuba selesaikan, cuba ni jawab ni, jawab satu hingga empat. Letakkan kamu punya jawapan tu dalam kita punya chat tu dan kita terus jawab. Boleh satu hingga empat buat dulu. Kita ada banyak soalan lagi kamu tuliskan jawapan kamu dalam kita punya chat kita Okey. Okey. Oh ya, betul, soalan 1 sampai 4 dulu Okey, terima kasih Okey. Cikgu cikgu cuba sebutkan nama saja dan nanti kita lihat ni yang ditulis oleh Afifah dah tulis, Nur Fahana dah tulis, Razak dah tulis, Hafiz Sudin dah tulis, Afifah pun dah tulis Okey. Kita lihat dulu yang terletak kat sini, yang terletak di hujung kampung mengeluarkan hasil yang lumayan. Kat sini ialah jawapan dia A lah, bun yang terletak. Nombor satu ialah A Tajuk ni ialah nama, kata nama am. Nampak tak? Kata nama am Okey. Okey, nombor dua, kamu lihat kat sini, Mak Lijah mengikat sebilah pada galah itu untuk mengait jantung pisang. Tajak. Tajak tu ialah macam sabit. Kalau kita nak mengait buah rambutan ke kita menggunakan tajak untuk buah rambutan ke. Nombor dua ialah A Nombor tiga, kerja sebagai seorang siapa ni? Tolong tutup kamu punya mic Kerja sebagai seorang anggota adalah untuk menangkap dan membawa penjenayah ke muka pengadilan. Ini polis
Okay, lepas itu Umi Salzuan pun dah ada tulis eh. Okay. Nombor empat, siapa ni? Handalan itu telah memecahkan acara 100 meter yang bertahan selama 5 tahun. Ini adalah atlet. Okay, empat ialah C. Okay. Okay. Dan kita jawab terus kan eh. Kita jawabkan terus lagi. Jawab terus soalan 5, 6, 7, 8, 5, 6, 7, 8 eh. Okay, tulis habiskan dulu sampai ke 98 eh. Lima C, enam D. Nanti tulis tulis dekat apa? Tulis kat chat, tulis kat chat. Tulis dekat chat. Tulis dekat chat, tulis dekat chat. Dah habis semua, rakan-rakan dah tulis buku. Okay, Razak dah habis lah. Rahman dia jawab sampai D. Afifah sampai 8. Okay. Okay, ada 3 orang eh yang dah selesai eh. Okay, kita lihat kat sini. 25 eh. Kawasan yang akan dimajukan sebagai kawasan perumahan. L5 adalah C. Okay. Seorang usahawan. 6 adalah D eh. 6 adalah D. 7. Bapa saya pernah menjadi banyak pelancong. Okay, 8 ialah A eh. Okay, kamu semak eh. 8 ialah A. Gemar melawat tempat-tempat menarik di negara kita. Okay, pelancong silap-silap. Jawapan ialah C. Di sini pelancong eh. C. 8 ialah C. Okay. Dan kita cuba kepada soalan yang lain pula. Ini ulang kaji eh. Ulang kaji eh. Supaya boleh kamu ingat balik eh apa yang kamu dah belajar. Okey, cuba 9 sampai 13. 9 sampai 13 eh. Selesaikan dahulu. Baru kita bincang eh. Tuliskan kamu punya jawapan dalam chat eh. Okey, Rohan sampai 10 sampai 13 eh. Okey, Afifah dah selesai dah. Kita tunggu rakan kita lain eh, kawan-kawan kita lain. Okey, Farhana pun sudah. Okey, sampai 13 eh, sampai 13. Okey, Razak pun dah sudah eh, Razak pun dah sudah.
Okey, Rahman dah sampai 11. Yang lain-lain ni, Haziq semua senyap ni, Haziq. Cikgu nampak ramai nama, ramai pelajar kat sini tapi yang lain semua senyap eh. Okey, Zafuan dah tulis sampai 13. Okey, Rahman 12. Lagi siapa lagi? Belum habis lagi. Afifah sampai 13. Okey, lain-lain ni. Eh. Okey, cikgu harap semua dah selesai eh. Okey. Kita pergi kepada soalan 9 eh. Para pelajar sedang menghias dewan eh. Nombor 9, 9 tu ialah D. Okey. Pada zaman dahulu banyak pedagang datang ke Melaka untuk urusan perniagaan. Okey. Okey, lepas tu soalan 11 yang dibonceng motosikal kat sini pasal ada kerosakan enjin. Eh, dan jawapan ni ialah D di sini. Manakala 13, kakak mencuba gelang yang baru dibeli oleh ibunya. 13, pemuda buta itu pandai mengayam apa? 13. Mengayam bakul ke tikar? Bakul ke tikar? Kalau orang buta. Ha? Bakul. Eh, dia mengayam bakul. Okey, cuba lagi kepada soalan 14. Teruskan lagi sampai 20 nanti eh. Okey, cuba 14 sampai ke 17. Ini ialah ulang kaji eh. Ulang kaji tentang kata nama. Okey, sampai ke 17 eh, sampai 17. Sampai 17 eh. Cikgu tunggu jawapan kamu semua. Okey, Afifah sudah, Razak pun sudah. Farhana dah sudah. Rahman baru 15. Tunggu dulu eh sampai 17. Okey, Batrisyah sudah. Okey, kita lihat kat sini 14 eh. Cikgu harap semua dah sudah eh. Okey, Safwan pun sudah. Okey, dah. Okey, semua dah selesai eh. Abang baru membeli sebuah, kalau jenama Sony ni kita selalunya apa eh? Jenama Sony 14 B eh. Komputer ke? Betul komputer. Sony komputer ke? Komputer radio ke? Eh? Cikgu rasa radio kan? Betul tak? 14. Radio kan? Saya dan Sami belajar di sejak tahun 1. Tahun 1 sampai sekolah eh. Adik saya menyertai pertandingan menulis. Menulis apa? Ni ialah untuk murid 7 hingga 9. Ni ceritalah. 16B eh.
B yang 16 eh. Kamu kena tengok pasal dia, dia murid tu, umur murid 7 tahun ni 17 itu diminati kerana keruntuhan suaranya apabila menerangkan lagu. Ini ialah penyanyi lah. Eh, penyanyi. Okey, cuba lagi soalan. Okey, kamu cuba lagi soalan yang ini eh. Ada 18, 19 dan 20. Handphone pun ada, tak apalah. Yang mana yang sesuai eh. Okay, okay. Okay. Gitar ada, gitar. Gitar cikgu rasa tak ada, suami ada. Tak pastilah cikgu. Okay, 18, 19, nanti Razak dah sudah. Farhana dah sudah. Afifah dah sudah. Haziq pun dah sudah. Putri pun dah sudah. Roman mana Roman? Roman tak ada. Computer, Roman cikgu. Tak jawab Roman. Ha? Kamu tak jawab ke? Okey, 18. Anggota rukun tetangga itu bertugas untuk menjaga kampung eh. 18C. Di dalam tin kosong itu terdapat banyak jentik lah eh. Okey. Saya telah mengirim sepucuk surat kepadanya. Surat eh, berkertas. Kita teruskan, kita lihat kat sini. Okey, kamu lihat kat sini eh. Kamu cuba soalan tentang kata ganti nama tanya. Cuba soalan 1 sampai soalan 4. Kata ganti nama tanya. Sampai nombor 4 aja cikgu. Sampai nombor 4 dah, sampai nombor 4. Betul. Okey cikgu. Sampai nombor 4 saja. Okey, ni siapa yang ramai dah sudah eh. Cikgu lihat dulu, Razak pun dah sudah. Razak dah sudah. Afifah dah sudah, ramai dah sudah eh. Roman dah sudah. Farhana, Bijudin, Safwan, Putri, Batrisyah. Okey. Bolehkah saya bantu? Saya datang semalam itu. Tanya Rizal. Eh, apa jawapan kamu yang ke siapa? Boleh saya tahu siapa yang datang semalam tu siapa? Tolong buka beg. Saya nak tengok apa yang ada dalamnya. Eh, kata cikgu ada Ayu eh. Manakala yang ketiga. Pak Adib dan isterinya akan berangkat ke Mekah. Tanya Haji Zudin kepadanya. Bilakah eh? Tiga ialah A eh. Okey, nombor empat. Kamu tak ada datang ke kelas sama semalam. Kenapa? Ataupun mengapakah eh? Empat ialah B. Okey, betul. Eh, kamu teruskan lagi soalan. Cikgu Bu.
Okey, pergi kepada soalan bawah lagi. Okey, 5 sampai ke 9 eh. 5 sampai 9. Okey, 5 sampai 9 eh. Okey, 5 sampai 9. Okey, Afifah sudah. Okey, lagi siapa ya, lagi? Ya, cikgu, saya nak tulis jawapan. Okey, okey, okey. Boleh, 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 boleh. Okey, cikgu. Okey, Razak dah sudah. Putri dah sudah. Siapa lagi? Aziz, Aziz, mana Aziz? Aziz. Zafuan, Hafizuddin. Okay, Hafizuddin dah ada. Dah jawab dah. Kita tunggu kawan kamu lain eh. Baru kita bincangkan dia punya jawapan dia. Okay, Batrisha dah habis. Okey, Rahman dah type dah. Okey. Lagi ada siapa tertinggal lagi? Rasa semua dah ada eh. Okey. Okey, soalan nombor satu. Berapakah harga eh buah duku itu betul? Selamat pagi. Apakah pesanan cik? Okey, Lufti dah ada eh. Okey. Farhana pun dah jawab dah. Okey, nombor 6C eh. Okey. Bilakah kamu akan bertolak ke London? Bilakah? Caranya kamu mendapat keputusan yang terbenang. Bagaimanakah? Nombor 9. Bilangan pekerja yang terpilih menyertai pertandingan lukisan itu berapa kan? Okey, berapa? Okey, kita buat sikit lagi. Eh. Kita buat lagi sikit. Okey, cuba soalan 10. Eh. 10 sampai ke 16. 10 sampai 16 eh. 10 sampai 16. Okey. Putri cikgu dah tengok eh. Okey. Mana yang betul tu. Okey. Dengan muntas. Okey. Teruskan kepada soalan 10 sampai 16. Okey, Afifah dah jawab dah 10 sampai 16. Seorang dah jawab. Okey, lagi siapa lagi?
Kita tunggu rakan kita eh. Kita tunggu kawan-kawan kita. Okay. Farhana dah jawab. Okey, Razak pun dah jawab dah. Anis pun dah jawab. Okey, kita tunggu lagi siapa lagi yang nak jawab. Nak jawab dulu sebelum kita bincangkan jawapan dia. Okey, Safwan pun dah jawab eh. Okey, okey, Hafizuddin pun dah jawab. Okey, terima kasih. Saya rasa semua dah jawab eh. Okey. Okey, kita pergi kepada soalan yang pertama eh. Tuan punya kereta itu berwarna putih siapa eh? A eh. Okey. Harga buku yang kamu beli itu berapa? Sebelah sini B eh. Beg yang beli itu untuk siapa? C. Apa? 13. Eh, Amin tanya ibu. Pada hari apakah kan? Nombor 14. C eh, okey. Yang mana yang manakah baju yang sesuai? 15 ialah B. Okey, yang dia ialah cara untuk menenun kain sungkit bagaimana. Eh, 16 ialah A. Okey. Okey, cikgu harap eh kita okey, terima kasih hari ini eh semua pelajar-pelajar eh kerana kamu nampaknya menjawab soalan eh tadi. Terima kasih banyak-banyak kerana telah menjawab soalan eh. Itu ialah kita buat apa ni, ulang kaji lah. Ulang kaji walaupun kita dah tahu tapi kita ulang kaji eh supaya kita boleh ingat balik. Dan kita boleh gunakan eh benda-benda ni eh. Okey, terima kasih semua eh. Dan insyaAllah kita jumpa lagi pada minggu-minggu yang akan datang. Terima kasih dan Assalamualaikum. Eh, sama-sama. Okey. Eh, sama-sama. Okey, terima kasih. Sama-sama. Ya, sama-sama.